Tahu tak benda ni? Kondensi. Aurora kondensi daripada Japan. Ha, dia bagusnya sebab aurora kondensi ni dia ada infrared. Kalau nak turun berat badan, pakai ni boleh turun berat badan. Tak payah nak makan buka ubat. Ha, sebab dulu saya daripada 80 jadi 76, nak turun lagi memang payah. Tapi ini seluruh saya yang dulu. Nampak ni, berapa punya besar. Ha, besar ni. Kan? Sekarang kalau pakai, tak pakai tali pinggang, londeh. Ha. 76, 80, 70, nak turun 76 memang susah. Tapi sekarang, dengan pakai seluar ni, yang nampak cenonet, seluar ni, ha? Kan? Berat jadi 60, 66, 67. Alhamdulillah, nak raya ni, kan? Ha. Pakai tak lama, sekejap je. Pakai dalam beberapa bulan je memang turun mendadak macam tu lah. Ha, tapi kalau pakai dalam seminggu boleh turun dalam 3-4 kilo boleh turun. Ha, dalam masa seminggu. Ni nak raya lagi seminggu ni. Ha, tak percaya masih ni. Saya nak timbang dengan karada scan. Ha, mai. Fokus kat bawah ni. Kat bawah. Ha, okey. Turn on karada scan. Nampak hari ni berapa bulan? 6 mai bulan 8. Ha, lagi seminggu lagi. Lagi seminggu lagi nak raya ni. Dah on ni. Ha, dah on ni. Ha, apa tu? Tepat-tepat kau 67. Ha, nampak? Kan? Ha. Betul tak? Kan? Ha. Memang Aurora Kondensi memang terbaik. Produk terbaik. Tak payah makan, pakai saja. Memang perut goncit jadi kempis. Okay?